Saya Maulana Mohamed, Duta Aman Palestin ingin menyeru seluruh rakyat Malaysia untuk menyalurkan bantuan melalui Aman Palestin di dalam kempen Bantuan Kecemasan Syria. Bantuan Kecemasan Syria ialah satu kempen yang khusus untuk kita bantu saudara-saudara kita yang berada di Syria yang pada ketika ini dalam keadaan kesempitan kehidupan. Mereka dalam keadaan yang sangat memerlukan, kehidupan mereka di kem-kem pelarian sangat menyayat hati. Jadi saya berharap bantuan-bantuan daripada rakyat Malaysia sedikit sebanyak dapat membantu mereka dari segi peternakan, pendidikan, perubatan dan makanan. Jadi sekali lagi ingin saya menyeru seluruh rakyat Malaysia teruskan memberi bantuan kepada saudara-saudara kita di bumi Syria melalui Aman Palestin.